Bos, ni hidup gimana ni? Ah, tak seru, tak seru. Eh, asal nampak macam serabut eh? Mana tak serabut ni, kerja melambak ni, tak siap lagi, pening kepala lah. Mana ya, bos? Eh, abang dah balik? Balik tiga mahu rumah lah. Alih, apa sekal lo? Cik, Syam! Kamu boleh pecat! Ibu, tandas tak boleh buka lah. Ha? Sekejap. Ya Allah! Dadah penghancur kebahagiaan. Jauhi dadah.